Kata Allah, tidak ada apapun musibah yang menimpa, melainkan ia berlaku dengan izinnya Allah. Jadi bagi orang yang beriman, bila diduga oleh Allah Subhanahu wa Taala dengan dugaan, dia tahu ini tak berlaku kecuali dengan izin daripada Allah. Kalau musibah itu berlaku dengan izin daripada Allah, Allah ini maha baik atau tidak? Allah maha baik. Allah maha bijaksana atau tidak? Maha bijaksana. Allah maha memberi rahmat atau tidak? Maha memberi rahmat. Siapa yang punya rahmat selain daripada Allah? Baik, kalau Allah maha baik, maha rahmat, maha segala-galanya, takkan dia bagi kepada hambanya benda yang tak baik? Jadi musibah itu bagi hamba baik atau tidak? Baik kalau seorang mahu menilai itu datang pemberian daripada Allah Subhanahu wa Taala, baik. Hatta sakit, hatta sakit. Hatta miskin, hatta miskin. Allah bagi dugaan kepada hambanya. Bila hamba itu melihat kepada dugaan datang daripada Allah dan Allah maha baik, maha merahmati, ada kebaikan yang Allah simpan pada musibah. Nak angkat darjat, nak diberi ampun, nak diberi pahala, nak diberi kedudukan oleh Allah, nak dihapuskan daripada kesilapan-kesilapan yang lampau. Banyak yang Allah mahukan dengan menduga.